salam sejahtera. Beratkan kepada semua penduduk, kerajaan telah memutuskan Perintah Kawalan Pergerakan PKP 3.0 nombor 1 Jun 2021 hingga 14 Jun 2021. Anda semua diminta berada di rumah, keluar bila ada keperluan yang penting sahaja. Jika berperluan, hadkan pergerakan. Jangan melebihi 10 km dari rumah. Rentas daerah atau negeri tidak dibenarkan. Amalkan penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter dan elakkan iaitu kawasan sesak, sempit dan sembang secara dekat. Amalkan perlindungan diri, kerap mencuci tangan, memakai pelitup muka dan sentiasa berwaspada. Anda boleh mendata vaksinasi melalui aplikasi MySejahtera atau mendata terus dalam www.vaccinecovid.gov.my/data. Pemaklumat lanjut, sila layari laman web www.mkn.gov.my. Teruskan komited. Budayakan norma baru. Bersama kita putuskan rantaian COVID-19. Kita mesti menang. Hashtag kita bagi kita. Hashtag duduk di rumah kita selamat. Hashtag Terengganu bebas COVID-19. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma.